tak nak basah guys. Tapi nampak macam tak hujan. Tadi rasa gerimis lah. Aku rasa aku patut tukar sifar lah. Tapi wiper kereta sana tak on pun. So mungkin hujan sikit-sikit je. Aku macam malas lah nak berhenti. Okay go, insyaAllah okay. Dah tak hujan lah. Abang ni pun berhenti tukar baju. Okay, so far tak hujan lah. Gerimis dekat situ tadi rasanya. Aku sapu sikit. Okay, takut ada air kan.